Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi sahabat-sahabat melalui Ihya Ramadan at Channel 10. Dalam Ramadan begitu banyak perkara yang perlu untuk kita isi yang perkara menjadi sunnah ditunjukkan dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu di dalam beragama perkara yang penting adalah beragama berdasarkan ajaran kitab iaitu Al-Quran dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh jadi ramai di kalangan kita yang memikirkan amalan ini, amalan itu sungguh banyak perkara yang ingin dilakukan sama ada dalam Ramadan ataupun di luar Ramadan. Tetapi sedikit selingan sebelum kita membincangkan terhadap sedekah itu, apa yang perlu kita tahu? Agama ini dibina khususnya ibadat itu di atas dua perkara. Ikhlasnya kita kedua mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa mereka cipta apa-apa yang bukan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan dua hadis innamal a'malu binniyat untuk keikhlasan itu dan yang kedua hadis yang diriwayatkan oleh alimah Muslim uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan sesiapa yang melakukan sesuatu yang bukan daripada ajaran kami man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun Siapa yang melakukan satu amalan yang bukan daripada tunjuk ajar kami, percayalah ia akan ditolak. Maka sebaik-baik perkara adalah mengikuti persis seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perkara-perkara penting. Khususnya pada zaman ini apabila kita melihat kepada ke penurunan semangat amalan mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka yang penting adalah melakukan amalan yang terbaik. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan dalam surah uh, At-Tabarakallazi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir, dalam surah Al-Mulk, "Allazi khalaqal mauta wal hayatata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala." Dialah Allah menjadikan kematian dan kehidupan menguji kamu, bukan kerana amalan banyaknya kamu, untuk melihat banyaknya amalan kamu, tetapi apakah dia amalan yang terbaik? yang terbaik. Dan amalan terbaik itu pada dua perkara, ikhlasnya dan yang kedua, mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tatkala kita berbicara tentang yang terbaik, kita sampai kepada poin perbincangan sedekah. Satu hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, kata dia, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas." Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah orang yang paling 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 pemurah. Wa ajwadu ma yakun hina yalqahu Jibril fi Dan kemuncak Nabi itu sangat pemurah dibandingkan dengan semua orang yang ada sudah tentu yang paling pemurah adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kemuncak kepada kemurahan hati Nabi itu adalah tatkala Jibril datang kepadanya pada bulan Ramadhan dan mengajar bersama dengan iaitu ya, ya, ya maksud Nabi SAW bertadarus dengan Jibril pada setiap malam pada setiap malam sebab itu kenapa menjadi satu perkara yang dituntut untuk kita berusaha membaca Al-Quran dan menyelesaikan menghatamkannya pada bulan Ramadhan kerana berdasarkan hadis ini Nabi bertemu dengan Jibril dan mempelajari Al-Quran itu. Tadarus itu dengan Jibril. Namun yang kita ingin fokuskan adalah Nabi itu adalah orang sangat pemurah dan kemuncak kepada kemurahan hati Nabi SAW. Tak kala datangnya Jibril pada bulan Ramadan means pada bulan Ramadan itu sendiri. Bagi sesiapa yang membaca hadis ini, dan saya sendiri juga, tak kala lama dahulu, oh hadis ini menceritakan tentang kemurahan hati, kita mestilah ingin, kita mestilah sangat uh, bermurah hati, memberikan sumbangan, menyediakan orang makanan untuk berbuka puasa. Tak kala orang hadir untuk uh, offer kepada kita sesuatu yang baik ataupun kita, uh, ruang untuk kita berinfak, kita berikan. Itu semua betul. Tetapi sesuatu di balik hadis ini, yang menjentik perasaan dan minda saya adalah perkataan Abu Hurairah ajwadu mayakun ataupun ajwadun nas wa ajwadu mayakun nabi itu sangat pemurah sahabat nabi bukan orang kaya nabi bukan orang yang hidup permewahan maka hadis ini menjadi begitu istimewa pemurahnya hati nabi kuatnya berinfak dan bersedekah dalam keadaan poket. Tiada apa-apa. Bagi satu orang yang mempunyai harta kekayaan, berlimpah ruah. Alhamdulillah, ia bukan satu benda yang salah. Islam sangat menganjurkan mukmin dan muslim itu untuk menjadi kaya. Sebab itu adanya zakat. Zakat itu dikeluarkan tak kala adanya lebihan harta. Bukan saja zakat fitrah, zakat perniagaan dan juga zakat-zakat yang lain. Tak kala ada lebihan, kalau tak kala ingin me, me, uh, menyempurnakan rukun Islam itu, mesti ada lebihan harta untuk mengeluarkan zakat. Tidak salah. Tetapi harta dikuasai oleh mukmin dan muslim untuk dibelanjakan keluarga, untuk keperluan pribadi, untuk berzakat, untuk berinfak, untuk bersadakah bukan harta itu yang menguasai jiwa dan minda mukmin sehingga takut dan bimbang menjadi fakir. Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis ini sangat-sangat istimewa. Tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam digambarkan bukan saja Abu Hurairah bahkan itulah faktanya sangat pemurah. Laparnya Nabi tidak berbeza dengan sahabat lain yang lapar. Perlunya kepada makanan Nabi sallallahu alaihi wasallam tak kala nabi duduk pada satu hari keluar daripada rumahnya dan melihat Abu Bakar ada di luar menyatakan bahawa tidak cukup makan itu uh, tiada makanan untuk dimakan ketika itu berkongsi kasih sayang sahabat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam bukan disebabkan baginda itu mengarahkan aku ini nabi kau engkau perlu untuk sayang dan hormat tidak kerana gembira susah mereka dikongsi bersama Abu Bakar itu juga adalah orang yang kedua paling pemurah tak kala memberikan zakat memberikan infak kadang-kadang diberikan seluruhnya yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak membenarkan kepada orang yang lain kerana Nabi mengetahui tahap keimanan Abu Bakar bin Siddiq sahabat-sahabat dan saudara-saudara yang saya hormati sekalian dalam bulan Ramadan adalah perkara yang penting untuk kita menjadikan infak dan sedekah kita itu bermutu dalam waktu ini dalam kita tidak boleh nafikan bahawa infak dan sedekah itu penting. Kita perlu lihat bagaimana infak dan sedekah kita ya ada sebahagiannya adalah seperti contoh memberikan makan iftar kepada kepada orang-orang berpuasa. Besar pahalanya berbuka puasa. Besar pahala dia. Tapi kalau kita mempunyai jumlah zakat, jumlah sedekah, jumlah infak yang besar. Pastikan ianya juga dapat diberikan sebahagiannya kepada tempat-tempat strategik dalam pembinaan penguku pengukuhan umat ini. Sebagai contoh, umat ini memerlukan orang yang cerdik di dalam bidang pengajian Islam. Yang kritikal. Bukan memperbodohkan manusia. Bukan bercerita tentang perkara-perkara yang merepek dan mengarut. Tidak. Kita perlu untuk mempunyai mereka yang boleh keluar dan diproduksi sebagai tokoh agamawan sarjana yang benar-benar berkualiti. Dalam waktu yang sama, infak itu bukan sahaja pergi kepada orang-orang agama. Kita juga memerlukan kepada pakar dalam bidang yang lain. Pada sains, dalam bidang perubatan, dalam bidang kejuruteraan, dalam bidang pembinaan, arkitektur dan sebagainya. Sebab itu saya katakan, setelah kita memahami, khususnya dalam bulan Ramadan, besarnya maksud infak dan sadaqah itu, kita berikan yang selalu kita berikan Rumah anak yatim sebagai contoh Orang-orang yang miskin memerlukan Kemudian kepada orang yang berbuka puasa Juga kita lihatkan berapa sebahagian portion Sebahagian daripada zakat kepada infak Dan juga kepada sadakah kita itu Dalam hal-hal strategik Dalam membangun, memperkukuh, memperkuatkan umat ini Oleh yang demikian Apabila orang itu mengeluarkan sadakah, mengeluarkan infak dalam Ramadan penting untuk dia tahu ia tidak menjadi sia-sia Allah Subhanahu wa taala merakamkan orang memberikan infak ini kamathali habbatin ambatat dalam dalam al-Quran ia bagaikan satu seed satu anak benih yang kemudian dia membesar bagaikan pohon dan pokok dan bercambah-bercambah dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Ta'ala pula menggambarkan sedekah ini sebagai apa? Sedekah ini sebagai suatu perniagaan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Asas perniagaan orang yang berniaga dan ramai mungkin bagi para penonton yang melihat dan juga menonton uh, rakaman ataupun siaran kita ini adalah orang yang terlibat dengan perniagaan. Orang yang masuk dalam perniagaan asasnya satu, ingin untung. Tidak ada orang yang masuk dalam perniagaan mempunyai satu mindset bahawa tak apalah untuk rugi. Tidak. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan tijaratan lan tabur. Cara engkau mengeluarkan sedekah, engkau berinfak, engkau zakat, menggunakan harta untuk jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala adalah perniagaan yang tidak akan sama sekali rugi. Kerana berbisnes, kerana berniaga dengan Tuhan tidak memerlukan keuntungan. Allah maha kaya, Allah maha sempurna, tidak memerlukan kepada hamba. Maka tak kala kita bermula untuk membayar sadaqah kita, memberikan infak, membayar zakat kita, kita sedang berniaga dengan Tuhan. Dan pulangannya adalah pasti. Setiap perniagaan dia ada risiko. Kita invest, kita melabur, ada risiko untuk rugi dan juga ada untung tetapi ini yang Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa wa tijaratan lan tabur satu perniagaan yang tidak sama sekali rugi maka sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian Ramadan yang kita sedang lalui ini antara perkara yang ditekankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah bersedekah dan juga infak jangan kita berikannya kepada tempat-tempat yang akhirnya kita mempunyai keraguan sama ada ianya digunakan secara baik ataupun tidak. Kalau ia melalui satu yang kita organisasi, institusi ataupun badan, pastikan mempunyai keuangan, peraturan keuangan, audit yang teratur. Bukan akhirnya apa yang kita berikan itu berakhir kepada tangan orang yang tidak bertanggungjawab. Benar, apa yang kita bagikan itu adalah antara kita dan Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya ia ingin mem, uh, ingin menipu dan sebagainya, itu tidak ada kaitan dengan kita. Namun, dalam suasana kita mengetahui ada sebahagian tempat, ada sebahagian pihak yang mengeksploitasi ruang untuk bersadakah itu, kita juga perlu mengambil satu langkah yang lebih untuk memastikan tempat itu benar-benar menggunakan di atas apa yang mereka ingin belanjakan, mereka ingin gunakan. Banyak kes-kes yang kita telah dengar, yang kita telah tonton, bahkan ada yang disiasat oleh pihak berkuasa. Rupanya, apa yang dikumpulkan itu tidak pun digunakan untuk maksud yang telah ditetapkan. Kita perlu mempunyai jiwa yang sangat pemurah. Tapi jangan kita menjadi orang yang digambarkan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah. Allah menceritakan tentang pengharaman riba. Pengharaman riba dan di hujung itu Allah kata la yadhlimuna wa la yaltlimu. Jangan kamu, jangan mereka itu termasuk ayat yang merujuk kepada kita melakukan kezaliman kepada orang lain dan jangan menjadikan diri kita mangsa kepada kezaliman. Itu orang Islam. Jangan hanya berkata tak apalah ini telah pun berlaku dan ia berulang dua kali, tiga kali dan empat kali. Dak, Muslim tidak jatuh di dalam lubang biawak pada dua kali, kata Nabi SAW. Bermaksud kalau kita dah tahu, kita mendengar hal itu dilaporkan oleh pihak berkuasa, pastikan kita tidak mengulangi kesalahan yang sama. Jadikan infak sadaqah yang sangat besar di dalam bulan Ramadan itu mempunyai impak juga yang besar kepada pihak yang ingin kita manfaatkan daripada harta kita. Kerana itulah perniagaan kita dengan Allah dengan mengharapkan balasan yang baik. Jom, jangan kita jadikan diri kita satu orang yang sangat bakhil ataupun kedekut. Apa sahaja, ia bukan bermaksud, oh saya tunggu kaya baru ingin memberikan infak dan sadaqah. Tidak. Kerana Nabi SAW tidak menunggu itu dalam keadaan yang Nabi banyak kekurangan serba-serbi. Tetapi Nabi SAW digambarkan manusia yang paling pemurah. Moga itu menjadi amalan kebiasaan kita dalam dalam uh, setiap hari kita terutama dalam bulan Ramadhan ini. Terima kasih. Jumpa lagi, insya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.